العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كتاب رياض الصالحين jilid yang kelima terbit terbitan jabatan uh, JAKIM uh, mudah JAKIM muka surat 149 sambungan kepada hadis kita masih lagi dalam bab galakkan membaca Quran bab dianya babul hasi ala suwarin wa ayatin maksusah ان ابي مسعود أَلْبَدْرِي رضي الله تعالى عنه ان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ بالايتين من اخر سوره البقره في ليله كَفَتَاهُ مقصود حديث eh, ini muttafaqun عليه. maksudnya daripada ابو مسعود البدري رضي الله تعالى عنه seorang so, okay, sahabat ابو مسعود البدري Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah bersabda Sesiapa yang membaca dua ayat yang terakhir daripada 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 akhir surah Al-Baqarah pada waktu malam Apa dia surah tu? Iaitulah amanar Rasul bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billah sampai kepada akhir ayat dua ayat yang terakhir surah Al Baqarah Nascaya orang yang membacanya terlepas daripada perkara-perkara yang tidak diingini dan perkara buruk. Nah, jadi kita baca itu Allah Taala akan jaga kita. Sebab dua ayat ni memang mengandungi makna yang sangat besar. Ha? Mengandungi makna yang besar kerana dianya amanah rasul ini dalam tu ada apa ni keimanan kepada Allah Azza wa Jalla dan banyak perkara lagi yang yang ada dalam ayat itu tengok pengajaran hadis pengajaran ayat pengajaran hadis orang yang membaca ayat amanah rasul sehingga akhir surah baqarah di waktu malam akan terlepas daripada gangguan kejahatan sama ada daripada manusia, jin dan syaitan oh, Jadi, yang kedua orang yang banyak mengamalkan bacaan ini semasa hidupnya akan mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat ha. Oh. maknanya galakan di sini supaya kita baca ayat amanah rasul sebelum daripada itu kita telah baca tentang kelebihan ayatul kursi yang kemarin. Hadis yang ke-10 dalam bab ini, bab galakan baca surah tertentu ini. Wa an Abi hurairata radhiyallahu ta'ala anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "La taj'alu buyutakum maqabir." La taj'alu buyutakum maqabir. Mana jangan kita jadikan rumah kita tu kubur. Ha. Inna syaitana yanfiru min al bait al ladi tukrau fihi surat surat al baqarah. Rawahu muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taalaanhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Janganlah kamu semua menjadikan rumah kamu itu seperti kubur Jangan jadi rumah kita ni kubur Kubur tu tempat apa? Tak ada apa-apa situ senyak ya Iaitu tidak pernah kamu sembah yang sunat Ataupun membaca Al-Quran Dan ibadat lain di dalamnya Karena kubur ni bukan tempat orang pergi beribadat situ Nak pergi ke mana tu? Kubur Apa-apa? Nak pergi semayah? Tak boleh jadi tengok saja Nabi buat banding dengan rumah kita jangan jadi seperti kubur kerana kubur ni bukan tempat ibadat kita diminta supaya pergi tengok kubur pergi Nabi mengatakan ala fazuruha naklah kamu pergi ziarah kubur bukan untuk pergi baca Quran bukan untuk pergi pergi apa ni ibadat sih tidak pergi ziarah kubur untuk fa'innaha tuzakirul akhirah kerana kita duduk kubur ni mengingatkan kita ke akhirat tengok hmm, orang ni mati dah orang ni tak ada dah ha, jadi kita duduk bila orang mati mengingatkan kita aku tak mati ha, dia mari situ orang ni mati aku tak mati mati orang ini duduk dalam kubur siapa dia sayang dia sore dia siapa dia bantu dia amalan dia siapa dia teman dalam kubur amal-amal baik zikir-zikir yang dia telah buat atas wangsa hidup dia inilah kawan-kawan dalam kubur barulah kita mikir tak kala aku nak duduk sunyi sore hari ni tanpa teman tanpa kawan-kawan tanpa orang yang membantu saya maka kita kena banyak beramal dengan dengan amalan-amalan yang telah diterima yang telah diarah oleh Allah Azza wa Jalla kerana kita tahu dah kubur ni tempat akan ditanya pasal telah alim ulama kita sebut hendaklah kita buat persiapan untuk menjawab a'idil soal jawaban sediakan kamu untuk soalan soalan akan mari dah dalam kubur ni kita tahu dah sediakan jawapan untuk soalan itu bila nak sedia jawapan sedia jawapan yang yang betul walil walil ijabati asawab naknya jawapan jawapan yang betul kalau jawapan saja ada tak betul ya, nyepiak di melekat kita wal iazbillah nah jadi itu maknanya mana Nabi kita marah di sini jangan kamu semua jadikan rumah itu seperti kubur. Pas apa jadi rumah ni jadi kubur? Ia itu tidak pernah kamu sembahyang sunat ataupun membaca Al-Quran dan ibadat lain di dalamnya. Yang kita tak boleh semaya di rumah kita nya, semaya jemaah. Semaya fardu. Hak ni kena semaya di masjid. Ha, jadi hak ni kena semaya di masjid kecuali ada keuzuran. Terutamanya bagi orang lelaki. Lah. Bagi orang perempuan ada kelonggaran bagi dia sebab dia anak kecil lagi dia macam-macam cerita lagi amak tinggal rumah pula jadi banyak orang lelaki tempat semaya tepat semaya fardu dia di rumah di, di, di masjid di rumah dia tu dia kena hidupkan jangan jadi jangan biar rumah jadi kubur sunyi sepi macam tu iaitulah kita kena hidupkan rumah kita dengan sembahyang sunat baca Quran berzikir dan sebagainya di dalam rumah kita hari ini rumah kita apa sudah jadi rumah kita kalau kalau jadi kubur pun tak apa lebih baik kita jadikan rumah kita di kubur Daripada kita jadikan rumah kita tu lubang neraka Jadi kubur tak ada apa-apa, senyap gitu ya. Ini tak Kita ni bukan cakap jadi kubur Rumah kita ni jadi jurang neraka Walaikazubillah Malaikat mari Tadi kita cerita tentang malaikat Mari sapa tangga Allah orang ni orang juru Rumah tak juru Dia jelas sekali kita balik Malaikat rahmat jelas sekali sampai di rumah stop Nak masuk tak boleh Pasal Sapa di pintu siap rumah yang ada bunyi-bunyi ada jaras ada loceng lo ni gak muzik gedogan gedogan 24 jam dalam rumah macam mana malaikat rahmat nak masuk ha pasal itulah kalau jadi kubur siapa tak ada tak punya apa-apa senyap dalam tu ni tidak bukan jadi kubur jadi disko adalah dalam rumah ha setengah rumah ni kalau kita lalu ke rumah dia tu siap, kau malai kau gedogan semacam tak ada masa nak nak keluar kau malaikat rahmat ni masuk zero kita sekali tak ada keluar jadi kita kena tengoklah Bi ada kat di rumah kita tu CD ke, kaset ke, apa-apa baca baca Quran ni, bunyi kat waktu pagi baca. Kita sendiri tak baca dah. Biar dia tu lu baca. Sekurang-kurangnya ada juga suasana suasana hidup yang harmoni dalam rumah tangga kita tu, rahmat mari, oh bunyi baca Quran rumah dia. Waktu petang baca Quran. Waktu malam sebelum tidur, pasal kaset-kaset Quran tok dalam tu. Habis sekali pusing, jenera lagi kita apa? Jenera dengan apa? Dengan duduk dengan Quran. Allahu akbar. Comel tak comel? Comel. Teringo kita dengar di akhir di akhir teringo kita masuknya Al-Quranul Karim. Ha, walaupun kita tidak faham, tapi kita tahu baca Al-Quran. Ini nasib malang lah. Sama tengok mana lah tok guru kita di Mekah rahimahullahu taala. Dia kata zaman zaman dulu orang jaga malam ni orang juru baik. Zaman lo ni orang tidur malam tu orang baik. Terbalik tak terbalik. Zaman dulu orang juru orang yang soleh ni berjaga malam berdiri malah pasal duduk zikir duduk baca Quran duduk apa ni tahajud sekarang ni orang tidur malam baik sebab kalau tak tidur dia buat apa duduk tengok TV duduk tengok lagu baik dia tidur dia tidur tak ada dosa selesai masalah tapi kalau tak tidur ada satu cerita tak pada rumah kita tengok kedai hmm, tu dia cerita nak kata apa dunia hampir akhir zaman Orang tidur lebih baik daripada orang yang jaga. Ha. Tengok ni, rumah yang jadi kubur sekarang ni lebih baik daripada rumah jadi jadi disko. Tengoklah. Kita tengoklah apa yang nak. Jadi apa arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini? Nabi mengatakan sesungguhnya syaitan akan lari dan menjauhkan diri daripada mana-mana rumah yang di dalamnya dibaca surah Al-Baqarah. Inna syaitana yanfir minal baiti alladhi tuqra'u fihi baqarah. Ha tengok terjemah dia ni betul sikit. Syaitan lari dan menjauhkan diri daripada mana-mana rumah yang di dalamnya dibaca ataupun ada membaca dibacalah tuqra. Dibaca dalam rumah kita ni surah baqarah. Jadi orang, -orang duk tanya ustaz, boleh ke tidak buat air japi air tawar sikit ni nak naik rumah. Tapi jawab apa, -apa lagi tuan Nabi sebut dah nak naik rumah masuk pergi ambil anak-anak pergi Quran, so -so, okay? suruh al Quran seorang baca surah al-Baqarah awal sampai akhir Nabi mengatakan syaitan tak duduk dalam rumah yang ada surah al-Baqarah ni kita pergi hambak syaitan dulu sekali baca Quran ha. ni majlis naik rumah pun syaitan penuh dalam tu malaikat nak mari tak boleh naik rumah tak ada langsung nak rasa syukur kepada Allah SWT penuh dengan alat-alat maksiat dengan dengan Allahu akbar tak nak kata apa dah asyakwa ilallah orang Arab kata ngadu ke Tuhan lah nak ngadu manusia ni tak ada siapa nak dengar la hmm. ha ilaha illallah tengok sini hmm. pengajaran hadis hadis ni riwayat muslim Islam menuntut kepada setiap umatnya agar menghiasi rumah mereka dengan amal ibadat wajib dan juga sunat jadi kita nak hias rumah kita bukan dengan gatu gambar cari pelakon lah penyanyi lah pemain bola lah ahli gusti lah kata rumah kita ni ha huh. mentah kalau kita pada pada yang kita tengok kedai ada laut tepi jalan tak ada pergi beli gambar ratus klik rumah pula ya Allah ini dunia hari ni beli beratus-ratus juga tepek jadi kita nak hias rumah kita dengan berapa dengan ibadat yang sunat-sunat ni dalam rumah huh. kalau lah kita ni kita suka juga dengar pepatah orang Melayu orang pendakwah-pendakwah kita lho ni dia kata lho ni bukan soal soal kita takut kanuk no, tapi anak tak takut kita hmm. kita bukan takut kanuk no, anak takut kita supaya so, lelaki dengan bini juga ambo bukan takut ke bini bini tak takut ke nak kata mana? lagi tak dengar nasihat tak pakar No, no juga kata benda-benda buat klik juga benda dalam rumah kita lah satu sudut satu ruang dalam rumah kita bilik ni bilik ayah mu jangan duk gatu benda jangan duk benda-benda karu aku nak letak Quran sini nak letak sejadah sini nak letak sebeh sini untuk berzikir kepada Allah Subhanahu biarlah dalam rumah kita ada pengkalan ada orang panggil apa ni tapak ada tempat masuk para malaikat duduk kopus itu biar ada tempat melaka rumah kita tak boleh masuk langsung nah malaikat rahmat mari Allahu akbar kita nak kata nak harmoni macam mana dalam keadaan hidup kita tak ada tempat nak, nak zeroh nak kita. kerana rumah-rumah yang tidak ada penghuninya yang sembahyang sunat dan membaca ayat-ayat suci Al-Quran diibaratkan kubur yang sunyi di mana syaitan serta iblis akan menguasainya rumah yang tak ada Quran rumah yang tak ada semaya dalam rumah ni sepertilah kubur yang dikuasai oleh syaitan apa kali kes ni orang takut kubur ni kes syaitan duduk tunggu situ Yang kedua syaitan dan iblis akan takut apabila mendengar ayat-ayat Al-Quran dibaca oleh seseorang lebih-lebih lagi surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ni kita baca dia dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu taala. Mungkin kerana nak jadi tok bomo. Ah oh, dia terjadi baca surah Al-Baqarah jadi bomo eh. Saya tak takut kita nak pula dah. Ah kita kena baca kerana apa? Kerana ikhlas kita kepada Allah Subhanahu taala minta supaya jangan diganggu kita tak diganggu keluarga kita rumah tangga kita aman, damai dan harmoni ha. pandai ada kita tidak? nak jaga rumah kita macam mana? surah Al-Baqarah beli keset beli CD pasir setiap masa rumah kita pasir hmm. yang ke sebelas Wa'an Ubay bin Ka'ab رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا المنذر أتدري أي أي آية من كتاب الله معك أعظم قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم فضرب في صدري وقال ليهنك العلم أبا المنذر ليهنك العلم أبا المنذر رواه مسلم maksud hadis daripada Ubay bin Ka'ab seorang sahabat nama dia Ubay bin Ka'ab radhiyallahu taala anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wahai Abul Munzir Nabi ni dia suka gelar panggil kunyah gelar Abul Munzir Ubay itu gelar dia Abul Munzir biasa dah dia panggil dia sendiri pun dia panggil Abul Qasim gelaran Nabi sendiri Abul Qasim jadi kita ambil lah anak kita yang paling besar sekali anak lelaki kita letak nama gelaran kita ni kepada anak yang pertama anak yang pertama sebab kalau kita letak nama anak yang kedua hak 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 tanya pasal apa gi ambil yang kedua sebab apa pun terik kita nak jawab aja noh ayah sikit tak ada sebab tapi kalau letak anak yang pertama mudah jawab pasal apa guna-guna gelarai abu kepada fulan macam contoh yang ambo ni abu anas sebab anas nombor satu musnah. Hak adik dia tak boleh petik ada sebab dia mari dulu. Orang lain juga. Tapi kalau ambil hak bawah tak boleh. Kecuali kalau anak sulung tu perempuan. Ha jadi biasanya kebiasaannya penggunaan eh, kuniah ni kepada anak lelaki. Anak lelaki kita guna tu. Tapi kalau semua anak perempuan belaka, oh, tak apa lah ambil anak macam mana minggu, tak ada hak lain dah tengah. Ha. Nabi kata ya Abul Munzir, eh Abul Munzir. Adakah engkau mengetahui ayat manakah daripada kitab Allah iaitu Al-Quranul Karim. Kitab Allah tu apa? Al-Quran. Yang bersama mung yang paling agung. Dalam Al-Quran yang kamu pegang ni, yang kamu duduk baca hari-hari ni, yang kamu duduk hafal ni, manakah ayat dalam tu yang paling agung yang paling hebat? Ah, ha, mana ayat dia? Aku pun terus menjawab. Ah, ha, berkali Abdul Munzir, uh, Ubay ni dah dengar dah cerita tentang ayat ini dia jawab direct terus katanya Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum yang kita panggil ayat ayat kursi yang kita hanya baca jaga-jaga kebanyakan rumahnya ayat kursi ni dia panggil ayat digantung tidak ayat gato kan ayat gato gato dalam kereta gato dalam rumah gato dalam kedai bukan untuk gato tidak ada dalam permainan kita ni gatu-gatu tak ada yang adanya baca baca tuan dia tu kena baca jadi Ubay kata apa ayat yang paling agung iaitu ayatul kursi baginda sallallahu alaihi wasallam pun menepuk dadaku nabi kita tepuk atas dada Ubay sambil nabi kita bersabda liyah nikal ilm abal munzir semoga kamu mudah memperoleh ilmu pengetahuan wahai abal munzir ha, jadi nabi kita bila sahabat dia radhiyallahu taala anhu boleh jawab nabi kita gembira puji dia tepuk atas dada dia liah likal ilmu muni mudah boleh ilmu abal munzir berani bui jawapan yang apa pula betul alhamdulillah maknanya kita nampak ayat tadi akhir surah baqarah apa ni ayat hadis tadi akhir surah baqarah ayat ni pula apa ni, ayatul, apa ni ayatul, ayatul kursi duduk mana duduk oleh surah baqarah juga Surah Baqarah sendiri pula surah penghalau alas siapa? Ala setan. Maknanya demo dua ni duk ala surah Baqarah tu. Mana kalau tak gerak nak baca surah Baqarah dua juz setengah. Bukannya main-main dua juz setengah kalau kita gi alimo macam tak apa laju. Ni tak tahu gi turun naik ni. Sekali gi satu nak tukar gi dua ke okay, tukar tukar, tukar baris pula undur balik. Nak no, macam mana? Eh, seluruh baca. Jadi Nabi SAW sangat rahmat dia ni dia pilih kalau tak sempat lah nak baca surah Baqarah seluruhnya membacalah dua ayat yang terakhir dengan, dengan ayatul kursi baca hak ni kuat dah ha. hak naknya baca Baqarah semua lah kalau kita masuk rumah tu surah Baqarah semua sekali pengajaran hadis apa yang kita nak belajar adalah hadis ni orang yang membaca ayatul kursi akan dijauhkan daripada bahaya serta beroleh kemudahan untuk mengingati ilmu pengetahuan yang dipelajarinya. Ah, jadi orang yang nak apa ni baca ayat kursi ni memperoleh yang pertama sekali selamat daripada bahaya. Yang kedua serta beroleh kemudahan untuk mengingati ilmu pengetahuan yang dipelajari. Maknanya kalau kita tengok istimbah sini, kalau orang tanya nak baca ayat mana? Ayat penerihati, ayat mana? Ayatul Kursi baca ayat kursi banyak insyaallah hati kita boleh jadi terang gelak hati ni sebab apa pasal apa ya hati kita ni gelak Kis apa? Kis duk, duk gatur situ. ke apa ke syekh duduk, duduk situ syekh apa syaitan duduk situ ha, jadi bila syaitan tak ada hati pun ceroh lah kita ha, dia kena cari tempatlah lah sebab kita duduk lebar pokok naung tak matahari cuci dulu kawal saya semok tu barulah dia cahaya masuk ha, ni comel ni tak lagi tak ni kata siapa dia nak duk tanya selalu. Ustaz nak ayat penerang hati. Jawabnya ayat penerang hati itu kamu baca ayatul kursi. Jangan gantung, baca. Ha. ni dia stai gantung pula. Hak baru-baru ni pula stai tulis pula ayat, tulis. Ha, tidak banyak kena di kedai kita ni, di pasaran hari ni, di kempen sana sini ayat ayat apa ni dipanggil? Air inilah, air penyembuh ni, air penawar ni yang ditulis Al-Quran dengan za'faran awal sampai akhir jadi Al-Quran zaman moden ni jadi jadi bahan air. Al-Quran zaman moden ni jadi bahan gantungan hak nengahnya apa di hak nengahnya tidak menjadi bahan amalan hak nengah Oh, semua orang duduk kempen hari ini aminulah air ini air sunnah sebab air ay dibaca ayat Quran air dijampi air di tuai ini kita tak kempen orang okay? bacalah Quran beramal lah dengan Quran hak ni hak asli tujuan tujuan Quran tu gunanya untuk ni hak lain tu sampingan. tak apa dia jadi ubat Al-Quran ni syifa dalam Quran tu saya sebut Quran tu syifa cara kita dah cerita dah baru ni hak apa dia ni hak sahabat Nabi pergi kapur orang okay? tak mau tak mau ambil jadi tamu tu yang ketua dia kena kena gigit kemalai tu ha, jadi dia pergi baca surah surah Al-Fatihah tiup sembuh kawan tu seolah-olah tak kena gigit oleh oleh apa ni benda yang bisa ni jadi tapi bukan itu tujuan tu waktu Al Quran ni bukannya nak jadi bomo Quran ini diturun untuk diamalkan tapi kalau boleh tapi diboleh digunakan untuk benda lain ha, hari ni kita dudukkan pen untuk ni saja je Air jadi Al Quran ni jadi bahan minum Quran ni jadi bahan makan ni Quran ni jadi bahan gantungan Allahu Akbar hak meninggalnya amal lah tak ada itulah kita selalu sebut Quran di akhir zaman ini turun kepada orang yang mati tak turun kepada orang yang hidup kau tak kenal lah kita betul ke? nampak tak nampak? apa sebab kita kata Quran ini turun kepada orang yang mati bukan turun kepada orang yang hidup sebab orang hidup tak baca bila mati carilah Import sana sini pembaca Quran kepada orang yang mati pahala sampah kita kita baca dah hari itu kita sedekah pahala kepada orang mati sampai pahala bukan masalah tu masalahnya pasal apa masa hidup ni tidak jadi Quran tu kau dia kita hak hidup ni kita tidak terasa bahawa Quran ni hak aku aku kena baca sekarang ni kena khatam paling kurang sebulan sekali khatam oh, dia kata ustaz nak banyak lalu banyak apa ni sebulan sekali khatam banyak 30 hari sekali khatam Quran banyak dah setara tu tak banyak lagi Cuba kita kalau kita kaji dengan benda lain yang kita baca satu hari satu hari Wah, mana? Hei, banyak mana? Eh banyak. Ah Quran tak boleh baca. Baiklah. Yang kedua, diharuskan oleh Islam kepada seorang memberi pujian-pujian kepada orang lain lebih-lebih lagi di dalam perkara yang berkaitan dengan agama. Selagi mana tidak boleh menimbulkan perasaan sombong dan takbur kepada orang itu. Ha, jadi kalau kita tengok orang ni boleh jawab dengan baik, kita puji dia masya-Allah awak dah faham masalah ni kita puji ha, tapi jangan sampai mereka kita puji melambu-lambu sebab dia pun kebangga hmm, hmm, ok lah yang bodoh berlaku aku seorang cedik itu kita maknanya pujian kita itu telah merusakkan orang itu ada pun uh, uh, apa ni kelebihan syarah ataupun tafsir kepada dua ayat ini insyaAllah kita baca dalam majlis lain cantik sangat kalau kita boleh tafsir surah ayatul kursi ini dengan tafsir amanah rasul ini memang cantik ha, tapi kita nak habis kita ini, kita tangguh kepada majlis lain tu. jadi untuk penjelasan tentang kelebihan-kelebihan ayatul kursi ini, tuan-tuan boleh tengok, boleh dengar dalam uh, syarah kepada kitab perisai muslim, perisai muslim yang kita syarah tu dalam bab zikir pagi dengan petang penjelasannya sudah dijelaskan di sana tentang beberapa hadis-hadis nabi yang lain yang menunjukkan kelebihan dua surah ini hadis yang ke-12 dalam bab ini panjang sekali panjang tak panjang pun kena baca lah kita baik wa an abi hurairah radhiyallahu taala anhu qala وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان فآتاني آت فجعل يحثو من الطعام فأخذته فقلت لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إني محتاج وعلي عيال وبي hajatun syadidatun ha oh, pandang dia bodoh fa khayyaltu anhu fa asbahtu fa khallaitu ma fa khallaitu anhu fa asbahtu fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya abah hurairah ma fa'ala asirukal barihata faqultu ya rasulullah shakka hajatan syadidatan wa ayalan farhimtuhu fa khallaitu sabilah qala ama innahu qad kadzabaka wa sayaudu فعرفت انه سيعود لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم فرصدته فجاء يحثو من الطعام فقلت لأرفعنك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دعني فاني محتاج وعلي عيال لا اعود فرحمته فخليت سبيله فاصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابا هريره ما فعل اسيرك؟ قلت يا يا رسول الله شكى حاجة وعيالا فرحمته فخليت سبيله فقال انه قد كذبك وسيعود فرصدته الثالثة فجاء يحث من الطعام فاخذته فقلت لارفعنك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذا اخر ثلاث مرات انك تزعم لا تعود ثم تعود فقال دعني فاني اعلمك كلمات ينفعك الله بها قلت ما هن قال اذا أو اويت الى فراشك فَقْرَ اية الكرسي الله لا اله الا هو الحي القيوم حتى تختم الايه فانه لن يزال عليك من الله من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح فخليت سبيله فاصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعل أسيرك البارحة فقلت يا رسول الله زعم أنه يعلمني كلمات ينفعني الله بها فخليت سبيله قال ما هي قلت قال لي إذا أويت إلى فراشك فقر آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية الله لا إله إلا هو الحي القيوم وقال لي لا يزال عليك من الله حافظ ولن يقربك شيطان حتى تصبح فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما إنه قد صدقك وهو كذوب تعلم من تخاطب منذ ثلاث يا أبا هريرة قلت لا قال ذلك شيطان تعلم عينيه تعلم bulatkan bagi ain hadis yang panjang ini telah diriwayat oleh al-imam al-bukhari rahimahullahu ta'ala jadi kita nampak di sini panjang cerita dia ceritanya menarik daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu katanya aku ditugaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga kutipan zakat fitrah jadi Abu Hurairah ditugaskan mengawal harta-harta zakat yang telah dikumpulkan cepat kemudian datanglah kepadaku seorang pendatang mari seorang manusia ni tak kena kemudian ia mula mengambil makanan tersebut dengan rakus dan kemudian diisi ke dalam bekas ambil makanan dia boh dalam guni dia dalam jabir dia aku pun menahannya dan terus berkata Sesungguhnya kamu akan aku hadapkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang itu pun berkata, "Sesungguhnya aku ini adalah seorang yang sangat memerlukan makanan. Ah, oh, jangan pegang saya. Saya ini perlu makanan. Di mana aku mempunyai keluarga yang ramai dan mereka sangat-sangat berhajat kepada makanan yang seperti ini." Oh, makanan ini dia berhajat benar ni. Janganlah pegang saya. Setelah mendengar penerangan daripadaku daripadanya, aku pun terus melepaskannya. Sia ke dia? Lepas. Baik Abu Hurairah ni. Tidak wih napah lalu dak. Dan aku memberi kepadanya bahan makanan dengan secukupnya. Ha. Hmm. Pada keesokannya, baginda sallallahu alaihi wasallam pun bersabda. Wahai Abu Hurairah, apakah yang telah dilakukan oleh orang yang telah engkau pegang tangannya malam tadi? Nabi kita telah diberi laporan oleh malaikat peristiwa yang berlaku di antara Abu Hurairah. Abu Hurat tak ayat apa-apa. Pagi esok jumpa dengan Nabi, Nabi tanya, "Ma a, ma fa'ala asiru kalbarah?" Orang yang hampir pergi malam, gapo dia cerita? Ha. Terkejut Abu Hurairah, "Eh, Nabi kita tahu." Mana wahyu mari kepada Rasulullah. Aku pun menjawab wahai Rasulullah, ia telah mengadu kepadaku bahawa ia mempunyai keluarga yang ramai dan mereka itu sangat memerlukan makanan lalu aku pun kasihan kepadanya ha. lepas kemudian melepaskan ia pergi kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sebenarnya orang itu sengaja berdusta kepada kamu dan ia akan datang menemui kamu lagi orang itu cakap bawa tu cakap dusta dia bodekmu mu yang semalam royak dia susah sekali esok dia akan mari lagi sesungguhnya aku telah mengetahui bahawa orang itu akan datang lagi mengikut sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah kata kalau dan Nabi kata mesti orang itu mari. Sebab Nabi tak cakap dusta. Lalu seterusnya aku pun terus mengintipnya. Malain Abu Hurairah jaga lagi. Mari ke tidak masa ni. Maka orang yang dikatakan tadi datang lagi. mari juga dia. Lalu mengambil makanan yang ada. Aku pun berkata sekarang betul betul sungguh orang Nabi cakap muakai mari mari semua timu ni aku akan membawa engkau menghadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ia pun menjawab berilah peluang kali ini Oh, Tuan Syekh semalam saya bakat dah kan susah saya ni malam ni pun saya susah lagi lah tolonglah sesungguhnya aku adalah seorang yang sangat memerlukan makanan dan aku mempunyai ahli keluarga yang ramai dan di bawah tanggunganku oh, ramai rakyat ni aku tidak akan datang lagi lah lepas kali ni tak mari dah ha, dia berjanji malam ni cukup dah dua kali banyak dah boleh ni sekali lagi aku menaruh rasa kasihan kepadanya si dah dia buat ni kesian aku pun melepaskan ia pergi ha, lepas juga kali yang kedua pada keesokannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku wahai Abu Hurairah apa yang telah dilakukan oleh tanganmu malam tadi orang yang mutawal semalam orang yang mempergai semalam apa dia buat ya Allah aku berkata orang itu mengadu hal lagi kepadaku bahawa dia sangat-sangat berhajat kepada makanan kerana dia mempunyai keluarga yang ramai oleh sebab itu lah oleh sebab itulah aku merasa kasihan kepadanya lalu melepaskan dia pergi dua kali boleh dia Baginda sallallahu alaihi wasallam terus bersabda sesungguhnya ia berdusta kepada kamu dan ia akan kembali lagi menemui engkau aku juga terus mengintip mengintipnya untuk kali yang ketiga ita pula malam esok mari lagi dia berbuat seperti yang telah dilakukan dahulu royak bodek semua sekali aku pun menangkapnya dan berkata malam ini tak usah cakap banyak tipu dua malam dah mau tipu malam ni mari lagi hmm. sekarang betul-betul aku akan membawa kamu mengadakan membawa kamu mengadakan engkau kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malam ni tak dah, tak lepas dah kali ketiga ni ini merupakan kali ketiga engkau datang sedangkan engkau berjanji tidak akan datang lagi tetapi engkau berdusta orang itu berkata malam ni tak bodek bodek cara lain pula tak sirah raya dia dia apa ni miskin tak mau. Malam ni bodek dengan cara intelek dia panggil. Ha orang okay lain dia panggil cara intelek. Biarkan saja aku. Lepahlah saya, lepas seperti biasalah. Sesungguhnya aku akan mengajarkan beberapa kalimah kepadamu. Dengannya Allah memberi kemaafan kepadamu. Ha, aku ajar benda ni Allah Taala akan bagi kepada kamu. Aku pun bertanya, Apakah kalimah-kalimah itu? Kalimah yang munajat itu apa? Dia pun menjawab Sekiranya engkau hendak tidur ha, Dengar ni Hal ni yang kita kena buat ni Sekiranya engkau hendak tidur Dan berada di tempat tidur Maka bacalah ayatul kursi Allahu la ilaha huwal qayyum tu hmm. kerana sesungguhnya engkau akan sentiasa didampingi oleh seorang penjaga yang ditugaskan oleh Allah dan engkau juga tidak akan didekati oleh syaitan sehinggalah waktu pagi ha, jadi kalau kita baca ayat kursi belum tidur syaitan tak kacau kita tengah tidur akhirnya orang itu aku bebaskan saja Abu Hurairah ni baik tu dia radiyallahu ta'ala tiga malam dah orang bodek dia malam ni lepas lagi pasal boleh ilmu baru ha, dia panggil malam ni dia bodek secara intelek secara, secara apa ni secara ilmiah lah sikit ada lah. ha, main rayu-rayu semua pun tak sedap juga Hmm. Pasal tu lah orang nak bodek orang ni masuk kampung. Tak mari saya ke ni. Mari dengan kereta besar bawa big just more orang panggil apa ni. Oi pakai tali tekok lagi dengan kuk lagi mari. Nak kepe mak cik-mak ni. Ha oh, beli barang kita ni kak. Masuk ahli 200 ni boleh 2 juta boleh. Belilah mak cik tu. Bila nak bayar waktu 200 tengok dalam lebih banyak lagi. Ha <laughs> sudah. Ai tak ada tutup bit molek. Makcik kelang kabut nak pergi buat air dapur tu, tu keluar-keluar bek pun tak ada dah. Assalamualaikum dah. Mana kata apa? Ni dia panggil ni penipu entelek ni. Syaitan ni rupanya tipu dah cara entelek kepada Abu Hurairah. Mu jangan aku malin. Aku akan ajar satu ilmu yang hebat. Ha, ajar sungguh dia. Hmm. Dia kata apa? La ilaha illallah. Pada keesokan paginya aku pergi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu baginda bertanya kepadaku. Apakah yang telah engkau lakukan dengan tanganmu malam tadi? Mu oh. apa dengan dengan orang tawanan yang musmala? Aku menjawab. Ia telah pun mengajarkan kepadaku beberapa kalimah. Dengan itu Allah Taala akan memberi pertolongan kepadaku. Ha. Oh. Maka aku pun bis, bebaskan dia mengikut kehendaknya. Saya lepahlah sebab dia ajar saya. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah kalimah itu?" Kalimah apa yang diajar kamu itu? Aku pun menjawab Dia mengajarkan kepadaku Sekiranya engkau berada di tempat tidurmu Maka hendaklah kamu membaca ayatul kursi Daripada mula sehingga akhirnya Ingatlah kita ayat untuk kursi ini Ingatlah kau insya insyaAllah Dia menerangkan dengan lebih luas kepadaku Jika engkau membaca ayat ini Nascai engkau akan didampingi oleh seorang pengawal Yang ditugaskan oleh Allah Azza wa Jalla dan syaitan tidak akan mendekati kamu sehinggalah waktu pagi dia syaitan ter... dia boleh hajar kau kabur membaca ini syaitan tak ter... panggil oh, kak ha, mana dia tahu menyakit dia sendiri ha. Hmm. maka Nabi SAW bersabda sesungguhnya sadaqah kawah kazub? sesungguhnya dia telah berkata benar kepada kamu betul dia cakap tu membaca ayat kursi akan mendapat pelindungan Allah tetapi orang itu sendiri adalah seorang pendusta besar tidakkah kamu tahu sadaka kau cakap dia betul tapi dia itu pendusta sekarang ni ada ke tak ada kita ada dia bagi nasihat kau orang pandak tapi dia sendiri pendusta ada cakap tak betul Nabi pun tanya eh hey, Abu Hurairah siapakah yang engkau ajak bercakap selama tiga malam berturut-turut siapa dia ada buat dengan mu tiga malam kamu kena kecek ni kamu kena kelentung dengan dia tiga malam ni siapa orang itu ya subhanallah Abu Hurairah tak tahu tak tahu siapa dia orang ni aku pun jawab tak tahu ya Rasulullah tak kenal kenapa dia lemah letih duduk bodek saya saya buih dia nak ha. baginda sallallahu alaihi wasallam pun terus bersabda itu adalah syaitan hak mari tu syekh dah rupanya dia sendiri tu syekh mari ajar dia ni ha. jadi syekh ni kita boleh mengaji juga dengan orang-orang karut ni mengaji dalam benda-benda yang yang dia ajar kepada kita benda baik ha pengajaran hadis ayat kursi mempunyai kelebihan-kelebihan tertentu orang yang membacanya dengan niat ikhlas ketika berada dalam rumah waktu petang atau malam akan dipelihara dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada gangguan syaitan Sehinggalah waktu pagi baca waktu pagi dilindungi sehingga petang nah, jadi zikir pagi petang kita tu jangan terlupa lah jangan tinggal kalau orang duduk dakwah hari ini kita saya ke Nabi berlarak berpeluh pelah berkilometer berlarak tidak berlarak kan hari ini berlarak saya ke Nabi kalau begitu sudah-sudah berlarak semaya zuhur pun tak orang tak semaya tu lah semaya semaya kita tahu waktu duduk bukan semua jangan salah anggap pula orang saya ke Nabi betul-betul ya -betul, itulah kita buat kita amal apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan dengan belarok, belarok waletih ya tu. Baiklah ajak orang pergi nebah uta-uta tepi masjid cuci kawasan. Oh lebih baik daripada duduk belarok tak ada keje Yang kedua, disunatkan baca ayat kursi didahului dengan bacaan auzubillahi rajim Biasalah. Kalau kita nak baca Quran, fa iza qara'tal quran fastaiz billah. Ha. Jadi kita minta auzubillah dulu. Ketika hendak tidur dan berada di tempat tidur ha, jangan duduk gaduh nak tidur lah duduk dulu baca ayatul kursi yang pertama ambil wuduk dulu nak tidur tu macam kita dah belajar dalam kitab perisai muslim ada nak tidur kena ambil wuduk bila ambil wuduk tidur di sebelah ni rusuk kiri tidur macam ni Nabi kita tak tangan dia bawah pipi ha, letak situ tidur sebelah kiri baca ayatul kursi dan baca lagi doa-doa sebelum tidur mana doa nak, nak dapat mana doa ni ambil dalam kitab kita perisai muslim yang telah kita syarah dengan begitu panjang dalam beberapa siri yang yang lepas ha jadi ambillah boleh ambillah rakaman yang kita ni insyaallah yang ketiga syaitan dan iblis boleh menyerupai manusia serta memperdayakan mereka untuk melakukan berbagai-bagai maksiat ha jadi syaitan ni dia boleh berupa boleh berupa manusia untuk nak ajak kita buat maksiat ha, dia boleh jadi jadi belaka waktu kalau tengok orang kena perhati juga tengok nak orang kalau kita nak pergi masjid orang mari duduk kaca tengah jalan ni kena perhati tengok hmm ni setel kau orang takut lagu ni sahil. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu tak kena syaitan ni bila Nabi bagi tahu tiga malam mu kena kelentong ni setel tu Abu Hurairah baru terkejut dia setel rupanya kecek molek baik ajak aku pula ilmu pula ni macam mana nak buat jadi kita kalau tengok pelik-pelik ala ajaib sikit. Eh, hey, orang uh, maaf lah weh. Orang azan ni balik ke masjid dulu. Eh, buat apa duk baliknya? Toloklah tu dua botol, dua tiga raung lagi. Kita tengok muka dia. Dia mau kata kalau nak kelihatan kena tengok nunginya, neng apa ni? Kelih ke bawah ni. Betul ke lagu tu tak tahu, tak aje terang. Jadi kalau salah jumpa macam ni orang, okay, kita nak pergi masjid dia duk tahan lagi main-main bagi ni. Main bahasa ni. Kita pakak ke makah boleh saung dua lagi dak? Kita perak tunggu punggu lalu dia kena tengok macam mana istilah dia tengok ke ucul kakak kena tengok dia tempat apa ni takut muni ni setel kata aku nanti sekat aku lagi masjid ni merembah dia pasal kalau gitu tak ni merembah dia kata pasal perangan ni kata aku setel pula terabuak gitu boleh kalau mu dia dah setel bangun lah orang rebeh lah tu ha, sedap juga hujan tapi kena tengok mula biar kita dengan dia tempat dikerah lah dulu lagak kerah dia berlepung lah gitu dan, dan. kerja baiklah itu dia panggil cerita yang kita nabi kita sallallahu alaihi wasallam kita tengok uh, dalam beberapa perkara ni banyaklah kalau kita lihat pengajaran-pengajaran hadis lagi di antaranya disebutnya dalam kitab kita ni tiga yang keempat kita tambah lagi satu lagi cantik ni qabulul haq kita nak terima kebenaran ni jangan kira orang okay. kalau sahaja benda tu benar kita terima ha ni kena ngaji dengan dengan Abu Hurairah Abu Hurairah ni terima hadis kelebihan ayat kursi ni dengan siapa dengan syekh Siapa? apa syekh, tan. syekh tan ni tak ada lah syekh tan ke dia tu habis dah lah habis rey ni paling tak jauh atas dunia ni bengar dia malam ni tengok kira tak marah duk cakap kaku dia tu dia tu tetapi kita kena ingat bahawa kalaulah benda tu benar walaupun orang yang bercakap tu syaitan kita kena ambil ha, ini kaedah dia orang kita hari ni jadi masalah Zaman-zaman ada warna ni lah Warna-warni ni Siapa dia kata tu? Ha, warna lain tu, tak boleh pakai Ok, warna tu tak boleh pakai dah Tak tengah lagi, dia kata apa? Ha, ni masalah orang kita ni Bahkan, setengah orang masyarakat ni Bukan dia, warna ni tak kira lah Warna macam jenis, gapa ni tak kira lah Ambo pun tak sebut warna Setengah orang ni bukan kata tu Dia tengok pula, oh, ada majlis ilmu ni Orang okay, nak ceramah, nak forum Dia kita tengok, siapa dia ahli panel? Orang okay, ni, berlarak suruh batal majlis tu sebab orang ni tak boleh tak boleh bahaya tak dengar lagi dia kata apa bahaya dah ha, itu masalah dia forum-forum ni tuan-tuan kita orang orang cak orang dengar boleh tanya boleh berujuh balik dengan ahli panel tu kita pergi dengar lah dia apa ni dia bantah dia buat repot polis tu repot polis nak suruh skak kawan ni jangan buat ha, subhanallahil azim jadi ni nak ayat dunia hari ni dengan syaitan boleh tak mengaji juga dengan manusia dengan syaitan boleh mengaji apa lagi dengan dengan manusia ha. jadi qabulul haq ni kerana itulah bila kita nak terima macam Abu Hurairah ni Abu Hurairah ni pernah terima dengan dengan syaitan dari hadis lain ada cerita lain uh, Nabi SAW cerita seorang ah Yahud ahbar Yahud ni pentuk guru Yahudi dia mari berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kejadian langit dengan bumi. Allah Taala jadi langit dengan bumi macam ni, apa ni jadi bumi, jadi pokok-pokok -pok kayu. Panjalah ceritanya dialog dengan Nabi nya kita ringkaskan. Fadhahikan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizuhu. Nabi kita suka siapa nampak gigi taring dia. Jangan Nabi nak suka kuat. Suka ni nganga Nabi kita suka ni siapa nampak gigi dia. Kalau dia senyum ya. Suka kalau Yahudi itu cerita ke dia tentang cerita kejadian langit dengan bumi ni. Pas jadi nabi kita suka pasal apa? Tasdiqan liqauli hadzal yahudil alhab. Membenarkan cerita Yahudi itu dia cerita cerita betul, nabi kita suka. Sengoti pandai amun dia cerita. Ambil dalam kitab dia lah tu. Hmm. Kemudian nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca ayat wa ma qadarullah qadri betul Yahudi ni royak tapi dia tidak takdir tidak menghormati Allah Ta'ala yang sepatutnya bila-bila dia kata Allah Ta'ala kuat buat langit dengan bumi semua sekali ni sambil-sambil tu pun dia lagi ke dia inna Allah fakir dia kata tu hai fakir kita orang kaya je ya. buat hanuk arniya ah ni, ya. ni orang Yahudi perangai sungguh Yahudi ni Ta tanya dia kecek buat ilmiah tu boleh tapi bila tengok ke PA perangai dia tak betul nak no, oyak ceritanya nabi kita terima nabi patut nabi kata eh mu yahudi tak payah cerita aku lah karut semua ni tak nabi kita dengar sallallahu alaihi wasallam dia nabi suka betul sungguh hok mu kata ni tapi bila-bila betul pun nabi komen balik mu ni tahu dah Allah taala macam ni tapi kenapa tak beriman dengan aku lagi ha, jadi dah lagi nabi kita pitah balah balik cerita Allahu akbar jadi kita tengoklah karena itulah satu kalimah yang masyhur di kalangan ulama ar-rijal yu'rafu bil haqqi wal haqqu la yu'rafu bir rijal orang itu mengenali mengenal kenal satu benda tu dengan sebab benda tu benar kita nak dengar nak tahu benda tu benar tak benar nak ikut tak ikut sebab benda tu benar kita ikut wala yu'wal la ya'rafu birrijal benda yang benar itu bukan dengan sebab orang yang kata tak sebab dia sendiri kebenaran maka kita terima dia siapa dia kata jangan okay, kira oh. jadi Jang, kita jangan pandai lekeh ni tengok hmm. ustaz Agak kai saru serebes lagi di nak cerita bab-bab intelek. Lekeh. Ha oh, lekeh tak leh. Tak sepakat dah. Atau apa, -apa sajalah yang kita memperlekehkan kau orang contohnya. Tak. Al-haqqu la Kebenaran itu bukan dikenal dengan sebab orang yang berkata itu, tetapi kebenaran itu dikenal dengan sebab dia tu benar. Ha ini kaedah besar kita kena buat. Letak dalam kepala kita satu kaedah yang besar. Jadi kita tak kira lah setan kau mari ajar ke siapa. Yang pentingnya benda tu betul boleh ambil. Hmm. Kita habiskan bab kita ni wa an abi darda radhiyallahu ta'ala anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal man hafiza ashra ayatin min awwali suratil kahfi usima min ad-dajjal wa fi riwayatin min akhiri suratil kahfi rawahuma muslimun maksud hadis ini daripada abu darda radhiyallahu ta'ala anhu bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesiapa yang dapat menghafaz 10 ayat apa 10 ayat daripada permulaan surah Al-Kahfi nasyai ia terlindung daripada gangguan Dajjal dan dalam riwayat yang lain disebutkan daripada akhir surah Al-Kahfi maknanya satu ayat satu hadis Nabi kata siapa dia mengapa 10 ayat surah Al-Kahfi daripada awal Al-Dini Alif Lam apa ni Al Alhamdulillah Alhamdulillah Al-Kahfi tu Ini baca hari jemaah semua tu ha, Surah Al-Kahfi Ataupun kita baca 10 yang terakhir Jadi kena hafal Bermula daripada malam ni kita baca 10 ayat terawal surah Al-Kahfi Dan 10 ayat yang terakhir surah Al-Kahfi Usimah minad dajjal Kita dipelihara Disekat Dijaga daripada gangguan dajjal ha. Dajjal ni jangan main-main Eh hey, bahaya besar, bahaya besar dajjal ni Dari dia mari Jangan orang boleh selamat kecuali orang yang punya ilmu, mempunyai iman yang kuat yang telah ditaufik oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau tidak rebah kita. Mana tak rebahnya? Dajjal hari ni dia bawa syurga dengan neraka. Awak tak mau beriman dengan saya? Tak. Sebab apa? Sebab awak tak tahu siapa dajjal. Mana boleh tak beriman? Mu nak tengok ayahmu? Dia boleh panggil ayah kita. Mama, bang, ayah anak nak jumpa. Ni keluar ayuh bang cokoh sini awe tu, ni tuhan oh, kita ha nak kata apa hari ni panas udara panas ke hari ni panas langit waktu go hujan go tu go hujan tak ada makanan bumi keluar mun makan buah ke apa buah ria bukan musim dia ni waktu ni naik pokok buah lalu tong logo hok masuk dah tidak tuhan lagi sekarang ni Ha, itu dia panggil fitnah dajjal ni satu fitnah yang memang jarang orang boleh lepas kecuali dengan pertolongan Allah Nabi SAW mengatakan siapa dia nak selamat dia daripada dajjal dia kena hapa 10 ayat surah tu apa ni alif lam mim eh maaf surah ayat daripada surah al-kahfi dan 10 ayat yang terakhir daripada surah al-kahfi Boleh lagi tu tak? 10 ayat ayuh apa ini? 10 ayat 10 ayat ya yeah. surah al-kahfi dan surah al-kahfi ni yang sepatutnya kita kena baca setiap hari Jumaat baca hari Jumaat deh siapa tak baca surah al-kahfi pada hari Jumaat orang itu setelah kerugian rugi kita rugi kita rugi sebabnya siapa dia baca surah al-kahfi pada hari Jumaat Allah Taala akan cahayakan hatinya selama seminggu sehingga Jumaat yang akan datang وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال بينما جبريل عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيضا من فوقه فرفع رأسه فقال هذا باب من السماء فُتح اليوم ولم يفتح قط الا اليوم فنزل منه ملك فقال هذا ملك نزل الى الارض لم ينزل قط إلا اليوم فسلم وقال أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك فاتحة الكتاب وخواتم سورة البقرة لم تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته رواه مسلم درب عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما katanya Pada suatu ketika Jibril alaihi salam sedang duduk di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril duduk dekat Nabi. Dia mari Zairah Rasulullah. Lalu ia mendengar bunyi pintu terbuka dari arah atas. Bunyi kaik buka pintu di sebelah atas. Ha. Ia pun mendongak kepalanya. Dia tengoklah ke langit. Tengok langit bunyi buka pintu. Dan berkata itu adalah pintu daripada langit telah dibuka yang tidak pernah dibuka sebelum ini melainkan pada hari ini. Pintu langit ni tak ada buka bila buka bunyi dia. Kuat bunyi dia. Muka besar juga. Kemudian turunlah daripada pintu itu malaikat. Malaikat turun daripada pintu lalu Jibril berkata, "Ya Rasulullah, ini adalah malaikat yang turun ke bumi dan tidak pernah turun sama sekali melainkan pada hari ini." Malaikat anak mari jumpa Tuhan ni tak pernah turun lagi ni tak pernah dia mari lagi ke bumi hidup langit semua Ha orang bagus sini. Malaikat yang turun itu memberi salam Assalamualaikum ya Rasulullah dan berkata. Dia kata apa? Abshir. Ha bahasa Arab ni kalau sebut abshir ni maknanya suka sangatlah. Bergembiralah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dua cahaya dua cahaya yang dikurniakan kepada Tuhan dua cahaya ini dikurniakan kepada Tuhan dan tidak pernah dikurniakan kepada Nabi manapun sebelum Tuhan Nabi sebelum Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tak pernah mendapat kurnia yang besar ini apa dia dua perkara ini iaitu Fatihatul Kitab Surah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim sampai ke akhirnya ha. dan beberapa ayat di akhir surah Al-Baqarah hmm. beberapa ayat akhir surah Al-Baqarah tadi kita baca dah ayat mana maksud dia tu ha? amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubih jadi dalam ayat, ayat ni yang telah menghimpunkan cerita beriman kita kepada Allah Azza wa Jalla dan rukun iman jadi insyaAllah sebagaimana yang telah kita janjikan rukun iman kita kita akan huraikan secara ringkas sikit demi sikit melalui mimbar kita insyaAllah tidaklah Tuhan membaca satu huruf daripada kedua-dua surah tersebut melainkan Tuhan akan diberi pahala yang sangat besar rawahu muslim pengajaran hadis ini orang yang membaca surah Al-Fatihah dan ayat-ayat yang terakhir daripada surah Al-Baqarah dengan ikhlas akan diberi pertunjuk oleh Allah Azza Wajalla dan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala mereka hidup berbahagia di dunia dan di akhirat surah al-baqarah surah al-fatihah maaf merupakan surah yang paling penting dalam al-Quran dengan sebab itu ia menjadi rukun sembahyang salat dan beberapa ibadat yang lain salat ni tak sah kalau kita salat tanpa membaca Al-Fatihah ha, Jadi Mana-mana kita sekarang ni pun duduk baca surah Al-Fatihah Jadi di akhir bab kita ni Bab yang terakhir dalam bab Fadailul Quran ini Bab ustihbabil ijtima'i al qira'ah Iaitulah bab sunat membaca Al-Quran Al-Karim Secara beramai-ramai Untuk kita nak mempelajari Isi kandungan Al-Quran Dan nak baca Al-Quran sendiri Hidup tolong menolong di kalangan umat Islam sangatlah digalakkan oleh Islam. Ha, hidup ni kena bersatu. Sama ada perkara tersebut wajib ataupun sunat. Dalam hal ini termasuklah soal membaca al-Quran secara beramai-ramai bertadarus, orang panggil. Adalah sunat kerana setiap kerja yang dilakukan beramai-ramai itu banyak keberkatan dan kebaikannya. Ha, jadi bukan benda semua kena buat ramai-ramai. Ada benda yang kita kena buat seorang-seorang. Ha, seperti kita berzikir berzikir tak payah gama-gama kita, kita, -gam kita seorang-seorang karena ada bilangannya ada peraturannya tapi di sini dalam hadis ini galakan supaya kita berkumpul untuk mempelajari Al-Quran Al-Karim An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam wa majtama'a qaumun fi baitin buyutillah yatluuna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashyatuhumur rahmah wa hafathumul malaika wa zakarahumullahu fi man indahu rawahu muslim maksud hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu katanya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak ada suatu kaum pun yang duduk beramai-ramai di sesebuah masjid rumah Allah fi baitim buyutillah kemudian mereka beramai-ramai membaca al-Quran secara bertadarus di kalangan mereka bergile-gile baca Quran untuk nak tegur tajwid nak betul bacaan dan sebagainya nescaya mereka mendapat ketenangan dan mereka juga akan dilimpahi rahmat Allah dan juga para malaikat Allah Subhanahu taala sentiasa menyebut nama mereka kepada makhluk-makhluk yang ada di sisinya iaitu para malaikat ha, jadi hadis ini sangat sedap dan insya-Allah huraiannya secara terperinci kita akan jelaskan dalam jalsah kita yang akan datang Pengajaran hadis ini yang pertama disunatkan duduk beramai-ramai dalam masjid, kemudian membaca Al-Quran, mengajar dan belajar dengan berbuat demikian Allah Subhanahu ta'ala akan memberi ketenangan kepada mereka dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Orang yang sentiasa membaca Al-Quran dan berdamping dengan dengan orang-orang yang suka mengajar dan belajar Al-Quran nasyai didampingi oleh malaikat yang membawa rahmat. Nah, jadi dalam hadis ini sangat besar kelebihannya kerana Nabi SAW telah menjanjikan kepada kita sesiapa yang berkumpul duduk baca Quran Allah SWT akan beri kepada dia empat perkara jadi insya Allah Taala penjelasannya kerana benda ni ayat ni cerita ni cerita yang penting yang besar kedudukannya di sisi Allah di sisi Islam mudah-mudahan kita akan mendapat manfaat apabila kita mempelajarinya semoga kita akan dapat mengambil Suatu uh, suntikan semangat bahawa orang yang duduk dalam majlis ilmu ini akan diberi empat perkara oleh Allah. Yang pertama sekali ketenangan. Yang kedua majlis kita ini dilingkungi oleh rahmat Allah. Yang ketiga para malaikat bersama dengan kita. Yang keempat Allah swt sebut nama kita hidup dalam majlis ilmu ini kepada golongan yang berada di sisi Allah azza wajalla. Uh, besar tak besar? Malaikat ini. Tuan-tuan yang ada dalam majlis ni Semua nama kita ni disebut Sore-sore Muhammad bin Abdullah Zainuddin sebut nama Muhammad sebut nama Amir Disebut nama ni Sore-sore Jadi kalau kita nak suruh nama kita ni Sentiasa disebut oleh Allah Azza Wajalla Kepada orang-orang yang pembesar-besar yang ada di sisi Allah Maka hendaklah kita banyak duduk dalam majlis Ilmu Malam majlis ilmu Pagi dalam majlis ilmu petai dalam majlis ilmu setiap kali duduk majlis ilmu yang bincang tentang Quran kala Allah kala Rasul ini semuanya kita akan dapat balasan yang begitu besar iaitulah kita akan mendapat kelebihannya nama kita disebut oleh Allah Azza Wajalla. besar atau tak besar? besar jadi oleh kerana benda ni besar maka kita mesti ambil satu benda letak di mata kita bahawa aku ni tak ada kerja lain dah kalau duk cokoh di rumah ini, duk cokoh duk tunggu kedai kopi tak ada siapa Allah tak ada tak akan sebut nama kita duduk dalam majlis ilmu walaupun kita duduk cokoh duduk dan nyanda mendengar mai kuliah-kuliah begini kita telah mendapat kelebihan yang begitu besar di sisi Allah subhanahu wa ta'ala tidak ada harga kita di sisi Allah tidak ada nilai kita di sisi Allah azza wa Jalla, walaupun kita pangkat besar walaupun kita orang kaya walaupun apa kedudukan kita kalaulah kita tidak ada tidak duduk bersama dengan Allah dalam majlis-majlis zikir dalam majlis ibadat dalam majlis ilmu tidak ada nilai kita di sisi Allah Subhanahuwataala. Tuhan tak tengok, Tuhan tak sebut nama kita pada orang-orang yang apa ni, muqarrabin, orang yang berada di sisi Allah Azza wa Jalla Jadi, setakat itulah yang dapat kita bincang pada malam ini. Insya-Allah Taala kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam babu fadlil wudu', bab keutamaan berwudu'. Ha, jadi kita akan jadikan apa ni, hadis kita ni muqaddimah, kemudian kita akan masuk kepada berwudu'. Jadi, bab wudu' ni sangat penting karena wudhu ini amalan kita harian hmm, insyaallah subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa wa barak ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin